kepada semua rakan-rakan di Pertubuhan Rangkaian Penjanaan Ekonomi Wanita. So hari ini Pertubuhan Rangkaian Penjanaan Ekonomi Wanita support Kelab Sahabat IJN mengadakan charity Haiti yang berada di KLGCC. So saya dan rakan-rakan yang aktif yang berada di markas PRPW yang fokus menjahit menjahit PPE, kami support Kelab Sahabat IJN untuk bersama-sama dalam kutipan program charity Haiti. Okay, nanti kita check it out. Okay, bye.